Pak, Ah. cup, cepat. Enggak. Jayang, kejap, kejap. Perut problem balik dah. Sembelit? 3 hari dah. Nah, minum ni. Kisui, eh? Lah, ada pun. Pak, minum. Macam mana ni? Kat sini dah ada 150 ml. Masuk dan shake je. Dia kalau sembelit ni rasa macam tak syok. Jadi macam sebu. Bagus ni Pak, sebab dia ada 9 jenis buah-buahan, mineral, vitamin, semua ada lengkap. Nanti Papa minum dan rehat, okey? Dia mari, dia mari. Dia mari. Yeehoo! Dia sudah mari. Dia sudah mari. Dia rasa. Okey, okey, okey. Okay. Pak, bagus tau. Dia buang nanti, dia bersihkan semua toksin-toksin yang kumpul dekat usus tu. Lagipun dah 20 tahun dah dekat pasaran. Lega, puas. Sayang, saya tahu tak? Kit Sweet Wellness Fiber ni dia ada jual dekat farmasi, dekat Guardian, dekat Watson dan secara online. Ya, Mama beli kat Watson lah. Lah, kenapa tak beritahu?